بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما اتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في سته ايام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع افلا تتذكرون يدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهاده العزيز الرحيم الذي احسن كل شيء خلقه وبدا خلق الانسان من طين ثم جعل نسله من سلاله من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا ابصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا انا موقنون ولو شئنا لاتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لابلان جهنم من الجنه والناس اجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا انا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون انما يؤمن باياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قره اعين جزاء بما كانوا يعملون افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون اما الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات الماوى نزلا بما كانوا يعملون واما الذين فسقوا فماواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن اظلم ممن ذكر بايات ربه ثم اعرض عنها انا من المجرمين منتقمون ولقد اتينا موسى الكتاب فلا تكن في مديه من لقائه وجعلنا هدى لبني اسرائيل وجعلنا منهم ائمه يهدون بامرنا لما صبروا وكانوا باياتنا يوقنون ان ربك هو يفصل بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون اولم يهد لهم كم اهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم ان في ذلك لايات افلا يسمعون اولم يروا انا نسوق الماء الى الارض الجرز فنخرج به زرعا تاكل منه انعامهم وانفسهم افلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح ان كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا ايمانهم ولا هم ينظرون فاعرض عنهم وانتظر انهم منتظرون Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institute Kefahaman Islam Malaysia. Alhamdulillah. Terima kasih sahabat-sahabat kerana terus setia bersama kami. Dan Alhamdulillah telah pun sama-sama kita dengarkan sebentar tadi surah yang baharu untuk kita kongsikan dalam segmen Tadabur Surah As-Sajadah. Masya Allah. Bersama kita tak lain tak bukan di hujung talian kita ada Ustaz Syari Abdul Rahman. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh Puan wa Yati Masya Allah Terima kasih banyak Ustaz Kerana sudi untuk bersama kami Selamat lagi sama. Pada hari. hari ini kita dah beralih Kepada surah yang baru Untuk Tadabur Alhamdulillah surah 10 siri Kita bersama dalam surah Al-Mulk Alhamdulillah Dan kali ini kita bersama Untuk perkongsian Tadabur Surah As-Sajjadah Ustaz awal hari ini Sebelum kita nak pergi kepada Akronim-akronimnya Ustaz sediakan akronim kan? Ada, ada kan? Adi, sudah pastinya ya. ada insyaAllah insyaAllah sedikit muka dimuat daripada Ustaz. Ustaz silakan. Terima kasih. Terima kasih Puan Nur Hayati Paradi selaku penerbit untuk segmen dapur yang memberikan kepercayaan pada saya untuk membuka tirai surah yang baru surah As-Sajidah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi pada semua para penonton, para pendengar uh, IKIM. Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim tuan tuan puan puan yang saya hormati sekalian di ramadan yang diberkati ini ya di 13 ramadan yang diberkati ini alhamdulillah kita dapat untuk membuka tirai dengan satu surah yang baru yang boleh kita anggap sebagai kembar ya kepada surah al-mulk kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan kedua-dua surah ini sebelum daripada tidur subhanallah Nabi uh, telah diriwayatkan ya sebelum tidur tidak akan meninggalkan dua surah iaitu surah alif la min tanzilul kitab dan surah tabarakallazi dan untuk makluman semua surah as-sajdah ya surah as-sajdah ini juga merupakan surah yang nabi tidak pernah menggalakkan membacanya setiap kali mengimamkan solat fardu subuh di rakaat yang pertama bersama dengan suratul insan surah hal ata halatala insanin hin min dahri pada setiap kali fardu subuh pada setiap hari jumaat subhanallah nabi uh, mengajar kita bagaimana besarnya makna surah as-sajdah ini dalam kehidupan baginda tuan-tuan uh, yang yang menonton di Facebook yang mendengar radio yang yang boleh mencatat catatlah bahawasanya surah as-sajdah ini merupakan surah yang ke-32 surah ia mengandungi 30 ayat sama dengan surah al-mulk dan mengandungi 380 kalimah ya dan 1518 huruf. Kita sebut di awal-awal siri yang pertama sebagaimana saya sebut dahulu di siri-siri yang pertama surah al-mulk mengenai maklumat-maklumat uh, terperinci seperti kalimah dan seperti huruf. Dan nama surah As-Sajdah ini adalah kerana terdapatnya Ayat sajadah dan kalimah sujadan iaitu pada ayat yang ke-15 Surah as-sajadah dan kebetulan uh, Kita diberitahu oleh para alim ulama kita Ya memang jumalah ayat sajadah Ayat yang Nabi SAW telah melakukan sujud uh, Terdapat 15 ayat di dalam Al-Quran Dan kebetulan ayat yang ke-15 juga Ayat yang uh, menyebut tentang perihal sujadan iaitu perihal yang menyebabkan nama surah ini dinamakan sebagai sajadah Tuan-tuan puan-puan sekalian, ya, sebagaimana biasa kita ada akronim untuk A L S A J D A H dan siri yang pertama ini kita hanya nak fokus pada huruf A sahaja dan A yang pertama ini adalah akar yang kuat. Okey, akar yang kuat ni maksudnya puan Yati adalah makna kepada sajadah. Menurut kajian orang-orang yang mendalami bahasa Arab, yang mengkaji syair-syair Arab, mereka mendapati kalimah sajadah ini berasal daripada sawajid, sawajid yang merujuk kepada pokok tamar. Ha, Puan Yati lagi berbuka puasa dengan buah tamar kan? Jadi pohon tamar ini, ya, adalah uh, pohon tamar yang diberikan gelaran sawajid kerana apa? kerana ia adalah pohon yang kuat dan mencengkam ke dalam bumi sehingga ia kukuh walaupun ditiup angin badai yang kuat. Ini kelebihan pohon tamar. Ya hari Jumaat hari ini kita pun baca surah Al-Kahfi, ada cerita tentang pemilik dua kebun yang memagari kebun-kebunnya dengan pohon tamar. Betapa hebatnya pokok tamar ni kukuhnya sampai jadi pagar kepada kebun si pemilik dua kebun dalam surah Al-Kahfi. Jadi tak pelik ya orang-orang Arab kerana kukuhnya pokok tamar ini mereka namakan sawajid. Maksudnya sajada adalah satu kalimah yang memberikan maksud betapa kukuhnya pegangan dan keimanan yang ada pada orang-orang mukmin Walaupun datang angin badai fitnah pembantaian penyeksaan kerana surah As-Sajdah ini tuan-tuan merupakan surah Makkiyah. Surah yang turun ketika para sahabat radhiyallahu anhum diuji dengan ujian yang berat namun mereka istiqamah, mereka ini committed, mereka punya iman itu umpama pokok sawajib. Jadi fahamlah kita berdasarkan kalimah yang membentuk as-sajdah ini maka orang-orang yang sujud ya orang-orang yang benar-benar melakukan sajdah adalah orang yang benar-benar imannya kukuh seumpama akar kepada pohon yang amat kuat ya dan menarik tuan-tuan tuan-tuan cuba tengok Musaf al-Quran tuan-tuan tengok apa selepas surah as-sajdah rupa-rupanya surah al-ahzab Surah Al-Ahzab yang mana menceritakan mengenai angin yang kuat datang menerbangkan kemah-kemah tentera Ahzab yang kafir kepada nabi dan kafir kepada Allah. Jadi bila iman ini tidak kuat, ia akan menghadapi keadaan yang rapuh. Allah taala bila murka, apa jua bala tentera boleh dihantar. Jadi kemah-kemah mereka berterbangan hancur lebur ya sekutu-sekutu ahzab dalam peperangan ahzab tetapi angin itu tidak mampu untuk menimpakan apa-apa keburukan kepada Madinah Al Munawwarah kepada kemah-kemah pasukan muslimin subhanallah. Jadi fahamlah kita nama surah ini sendiri bermaksud uh, kekukuhan iman hingga walau datanglah apa pun ia tidak akan menggugat iman orang-orang yang melakukan sajadah. Itu nombor satu. Dan itu A yang pertama. Tuan-tuan, uh, -tuan, kita tengok A yang kedua pun iaitu, iaitu lah alam ini sedang sujud sebenarnya. Jadi bila kita tengok alam ini sedang melakukan sujud, jadi bukanlah maksud sajadah ini semata-mata merebahkan kepala ke tanah. Surah ini akan beritahu makna sebenar sajedah bukan hanya pergerakan merebahkan kepala ke tanah tetapi ketaatan yang kuat dan tidak berbelah bahagi macam cerita pohon tamar tadi mencengkam kuat datanglah apa pun aku tetap akan taat kepada Tuhan inilah orang-orang yang pemikirannya sajedah hidupnya penuh dengan unsur sajadah. Jadi sajadah bukan hanya perbuatan merebahkan kepala ke tanah sebab ada orang pun niati walaupun sujud, tidak putus-putus dalam salat fardu. Ya, tetapi dia hanya beranggapan sujud itu hanya syarat untuk mengesahkan salat. Tetapi orang yang melakukan sajadah, kekadang segelintir mereka masih sombong, masih ada perangai tamak. Jadi dia tidak benar-benar sajadah dalam erti kata yang sebenar. Tuan-tuan, as-sajdah bukan semata-mata rukun dalam solat. Surah as-sajdah akan beritahu kita as-sajdah adalah merujuk kepada hati yang tunduk dan mahu taat kepada Tuhan tanpa boleh digugat oleh apa jua tipu daya. Menarik ya, tuan-tuan kalau lihat di dalam al-Quran Allah memberitahu langit sujud, bumi sujud, matahari sujud, bulan sujud, bintang sujud, gunung sujud, pokok sujud, binatang sujud. Apa maksud semua makhluk-makhluk ini melakukan sajidah? Adakah berbentuk mereka merebahkan kepala ke tanah? Nyatanya tidak. Jadi jelas di sini as-sajadah bukan soal posisi kita semasa solat sahaja tetapi hendaklah sajadah yang kita buat itu yang rebah kepala ke tanah itu menghasilkan satu bentuk kesedaran bahwasanya kita ini sangat rendah sebab sujud adalah kepala kita yang Allah kurniakan akal ini lebih rendah daripada punggung kita kita rapatkan kepala kita yang mulia ini ya kita tak berani orang sentuh gitu-gitu je kepala kita ni ya uh, kerana ia tempat penghormatan tiba-tiba jatuh ke tanah kepala kita ia menandakan penghinaan penyerahan ketaatan sepenuh hati kepada perintah Tuhan tuan-tuan catatkan surah al-hajj ayat yang ke-18 surah al-hajj ayat yang ke-18 di mana Allah memberitahu kita seluruh alam ini sekarang dahulu sampai menuju tarikh kiamat akan kekal melakukan sajedah. Bismillah. Alam tara anna Allah yasjudu lahu ma fis <Susukai> samawati wa ma fil ardh Alam tara anna Allah yasjudu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس maka ayat itu memang memberitahu alam ini memang sedang mengajar kita tentang subjek sajedah adalah ketaatan matahari terbitnya tetap di timur terbenamnya tetap di barat terbitnya tepat pada masanya bulan berfasa-fasa mula daripada bulan sabit dan 13-14 Ramadhan kita sudah nampak unsur purnama tidak pernah bulan derhaka yang patut purnama tiba-tiba tidak purnama tidak pernah matahari bercuti merajuk ya tidak mahu menonjolkan diri mereka tetap sajadah mereka tetap taat kepada Tuhan walaupun manusia ber, berbagai-bagai perangai tidak bersyukur kepada Tuhan tetapi mereka adalah makhluk yang mengajar Ketaatan ini tidak sepatutnya mengalami cuaca mendung Ia mesti konsisten Dan tuan-tuan, yang seterusnya adalah Minda, aku tidak tahu Okey, ini penting kerana apa? Kerana apa tuan-tuan? Kerana ya Puan Yati, kita akan mulakan kembara kita dengan ayat yang pertama sekali. Alif Lam Mim. Ha, ini tak ada dalam surah Al-Mulk. Allah memula membuka tirai surah As-Sajdah sama dengan Al-Baqarah, sama dengan Ali Imran dan beberapa surah yang lain. Allah membuka tirai dengan huruf-huruf yang kita tidak tahu. Apa maksudnya kita serah pada Allah takwilnya maksud yang sebenar. Tuan-tuan kalau Allah buka tirai sesuatu surah dengan tabarakallazi biyadihi almulk kita tahu maksudnya. Kalau Allah buka tirai ayat pertama dengan tazinul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin kita tahu maksudnya tetapi bila Allah buka tirai dengan alif lam mim alif lam ra sad qaf kaf ha ya ain sad ta ha kita tak tahu tuan-tuan apa maksud huruf-huruf ini kerana ia huruf kerana ia huruf yang tidak membentuk kalimah ia digelar huruf-huruf muqattaah kerana ia terputus ia tidak dibenarkan untuk membentuk kalimah anda tidak boleh baca alam anda tidak boleh baca alim anda tidak boleh baca alum tak boleh jadi kenapa ayat ini berbentuk huruf jadi kita tak tahu kan kita tak tahu kita serah pada Allah maka ini mengajar kita apa tuan-tuan ini mengajar kita apa, Puan Yati? Dia mengajar kita Al-Quran yang bakal kamu baca Namanya As-Sajadah yang bakal kamu baca Kamu hanya bakal meraih satu titis ilmu Dari selautan ilmu Yang bakal kamu ketahui Ya, kamu barangkali akan mendengar syarahan tafsir Kamu akan mendengar uh, pelbagai halaman Berjilid-jilid para ulama tulis tentang surah as-sajdah namun Jangan kerana kamu dah belajar tafsir 30 ayat surah As-Sajdah. Jangan kerana kamu menghafal 30 ayat surah As-Sajdah bersama dengan terjemahan. Jangan kerana kamu pernah mengikuti program di mana ada ulama mentafsirkan 30 ayat surah As-Sajdah. Jangan kamu sangka kamu dah tahu banyak perkara. Kamu hanya tahu setitis, setitis daripada selautan, sebuah lautan yang tidak bertepian yang namanya Al-Quran. Maka jangan sombong. Jangan membanggakan Jangan rasa saya dah tahu banyak tentang al-Quran. Cuba baca balik. Cuba rujuk balik. Cuba baca balik daripada awal. Insya-Allah kamu akan bertemu makna yang baru. Kamu akan mendapati makin banyak kamu baca, makin banyak kamu kaji, makin terasa kejahilan diri. Ini hebatnya Quran. Ia tak berlaku pada mana-mana buku yang lain. Tuan-tuan ulang baca buku lain memang bosan. Tetapi Quran bila kita baca, kita akan rasa makin banyak saya tak tahu. Makin banyak saya perlukan kepada pencerahan, penjelasan kerana ada makna yang belum saya rasai. Ini kehebatan Al-Quran dan ini kemah Allah Ta'ala menyebut alif la mim. Kerana semua ulama tafsir, jumhur akan berkata, hanya Allah sahaja mengetahui Apakah takwil yang sebenar? Itu nombor satu. Pada maksud alif lam mim. Tetapi tuan-tuan, uh, -tuan, puan yati, alif lam mim juga, ya, para ulama' kata, ia adalah huruf. Ia adalah huruf. Dan bayangkan kita nak cakap pada anak kita tentang sesuatu subjek yang namanya akhirat contohnya kita ni nak didik anak kita. Nah, cantik eh sebab surah sebelum asjadah. Tonton cuba tengok al-Quran surah sebelum asjadah surah Luqman. Surah Luqman seakan-akan Luqman nak didik anak subjek tentang akhirat. Tetapi kenapa tiba-tiba si ayah ataupun si mama tiba-tiba uh, A B C Kenapa ayah, mak mula dengan huruf? Apa agaknya? Ekronim? Macam mana Puan Yati? Cuba teka. Adakah akronim? Akronim. Adakah akronim? <laughs> Kenapa? Kenapa? Ayah, terangkanlah terus tentang akhirat. No. A. Sebut A. Follow A. B. Follow B. Itulah huruf dalam bahasa Melayu. Di dalam bahasa Arab, alif. Lam. Mim. Kerana ini adalah abjad-abjad yang mesti anak-anak mahir dulu boleh sebut baru dia boleh pergi ke advanced level di mana huruf-huruf membentuk kalimah. Mana mungkin anak-anak kita umur 6-7 tahun boleh membaca kalimah seperti ikim, ya seperti uh, tadabur. Kalau dia tak kenal huruf T, huruf A, huruf D, A, B, B, U, R. Mana mungkin? Dia kena mula daripada A, B, C, D, E, F, G. Dia kena mula daripada abjadiyat. Dia kena mula daripada huruf-huruf. Maksudnya apa tuan-tuan? Jadilah kanak-kanak bila membaca Al-Quran. Iaitulah kita seperti tidak tahu banyak perkara. Lalu bila kanak-kanak kena banyak bertanya. Maka bila membaca surah As-Sajdah, kita kena ada sikap saya tak tahu, boleh tak beritahu? Kita kena ada satu sikap penuntut ilmu. Jangan berpuas hati bila tak faham. Kerana anda tidak boleh mara ke hadapan kalau peringkat asas tidak diketahui iaitulah dengan bertanya apakah tafsiran ayat ini. Kita tak boleh tadabur surah as sajdah kalau kita tak tahu makna kalimah, makna ayat, tafsir ayat. Jadi jangan kerana kamu bergelar profesor, kamu bergelar maha guru, kamu bergelar ahlul kitab, kamu bergelar nama tok guru, lalu kamu dia baca Quran, kamu rasa kamu bukan lagi kanak-kanak. Kamu rasa kamu dah sangat dewasa, sudah banyak usia, sudah banyak pengalaman. Oh, Allah Taala nak kita uh, merendah diri. Allah nak kita menjadi seperti orang yang kali pertama membaca surah As-Sajdah walaupun ia barangkali sering kedengaran, sering kedengaran setiap hari Jumaat dan barangkali kita tak pernah tinggal pun surah As-Sajdah sebelum tidur tetapi bila kita baca surah As-Sajdah anggaplah kita seperti kanak-kanak ataupun bayi yang baru diperdengarkan azan kali pertama. Ini kali pertama saya dengar surah As-Sajdah. Padahal sudah berkali-kali dia mengajar tafsir surah sajadah tapi bila dia baca balik surah sajadah dia merasakan ini seolah-olah kali pertama ini hebatnya huruf alif lam mim yang disebut oleh doktor Abdullah Muhammad Diras ia seumpama abjad yang diajar Allah kepada uh, kita semua supaya kita ni macam bertatih macam merangkak dalam menuntut ilmu ni bila kita merangkak bertatih ia adalah a b c d so dalam al-Quran juga jangan kita terus berdiri jangan kita terus berjalan nanti terjatuh di tengah jalan jangan sombong as-sajdah itu sendiri adalah merendah diri taat dan bersedia menunggu segala arahan tuan-tuan tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin ini adalah ayat 2 yang amat penting. Tuan-tuan kami beri, beri beri perhatian kepada ayat yang kedua. Kerana pada ayat yang kedua ini ada tiga tema surah As-Sajdah. Ya, ada tiga tema surah As-Sajdah dan saya mendapati kebetulan ada tiga halaman surah As-Sajdah bagi menggambarkan tiga tema ini. Tema yang pertama, Tanzilul Kitab Tema yang kedua la raiba Tema yang ketiga min rabbil alamin. Subhanallah. Tanzilul kitab Allah menceritakan tentang keagungan al-Quran yang terdiri daripada huruf-huruf yang manusia guna huruf yang sama untuk berbual dan bersyair bagi orang Arab tetapi manusia tidak boleh menghasilkan al-Quran mereka boleh menggunakan huruf alif, huruf lam, huruf mim untuk menghasilkan syair untuk menghasilkan bahasa dan perbualan tetapi kepakaran mereka dalam sastra mereka tak boleh menghasilkan al-Quran subhanallah betapa al-Quran tidak mampu direka oleh manusia Tanzilul Kitab anda akan mendapati ayat yang ketiga sampailah kepada ayat yang ke-10 catat belaka ayat yang ketiga sampai ayat yang ke-10 menceritakan tentang tanzilul kitab al-Quran turun daripada langit ke bumi maka Allah cerita pasal langit Allah cerita pasal bumi daripada ayat 3 hingga ayat 10 kemudian anda akan mendapati segmentasi ya surah as-sajdah kita akan bertemu dengan ayat 11 ia ya, ayat 11 hinggalah kepada ayat 20 muka surat 416 itu penuh dengan cerita tentang La raiba fi tolong jangan ragu ini cerita yang benar tentang kehidupan selepas kematian tentang semua orang-orang kafir akan tertunduk terpaku tertunduk di hadapan Tuhan itu semua cerita yang benar tentang syurga fala ta'lamu ta nafsum ma ukhfiya lahum tentang neraka kullama aradu an yakhruju minha ini semua benar la raiba fi Subhanallah. Dan akhir sekali tuan-tuan. Ya, apakah tema yang terakhir? Mirrabbil alamin. Jadi Tuhan menutup tirai surah As-Sajdah dari ayat 21 hingga ayat yang ke-30 tentang cerita Rabbil alamin. Tuhan yang maha Rabb, yang maha murabbi, yang maha mendidik dan memiliki. Tuhan tunjukkan dalam surah As-Sajdah subhanallah Allah tutup tirai surah As-Sajdah dengan unsur-unsur Allah mendidik manusia dengan cerita-cerita yang sesuai dengan manusia. Allah tutup tirai dengan contohnya cerita Nabi Musa. Walaqad ataina Musa alkitab. Allah paparkan cerita sejarah manusia-manusia terdahulu. Immatan yahdu Nabi Amrina. Allah minta manusia merenung tentang hujan. Awalam yarau anna nasul kulma. Allah suruh kita berjalan. Awalam yahdilahum kam ahlakna min qablin. Subhanallah. Jadi cantik tuan-tuan. Surah As-Sajdah memang bertemakan keagungan Alkitab Akhirat yang tidak keraguan Dan Tuhan itu tidak pernah putus asa Mendidik manusia Tentang subjek akhirat Itulah lebih kurang penyati kita punya perkenaan Awal dengan surah as sajdah Terima kasih alhamdulillah. Ini pengenalan awal yang rasa tak nak berpisah ustaz. Ha ah, kan okay. Allah akbar <laughs> Tapi itulah kita sampai ke hujung tapi insyaallah minggu depan kita akan sambung lagi untuk ini baru ayat insya pertama Allah. dan ayat kedua. Ustaz kata biar kita semua uh, tertarik dan terus tertangkap dengan ayat-ayat al-Quran dalam surah As-Sajdah. Ustaz kata dengan saya Masya Allah, insyaallah insyaallah yang penting bila hmm. kita sebut tentang surah As-Sajdah ni mudah-mudahan kita dapat uh, kekal taat sujud Eh, Ustaz kan, macam Ustaz kata tadi, yang mana macam kita macam akar yang menujam memecah kerikil kat padang pasir. Kena kuat Tidak. macam tu kan Ustaz kan, bagaimana kita terus akur pada Allah yang maha mengatur. InsyaAllah. Apa -apa? Terima kasih banyak Ustaz untuk perkongsian pada kali ini. Bertemu lagi di depan insyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk anda sahabat pendengar teruskan kesetiaan bersama kami. Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islam.